Kita buka kecil ah. Ha, buka. Kecil sudah. Apa malam hujan lebat. Non stop. Okey, non stop. So air berjebu ni. Ha, ni kita naik. Banyak. Banyak tu. Kumpa bunyi banyak kan? Kumpa kuat apa bunyi? Kumpa. Hah? Kumpa bunyi tu. Kumpa kata perah. Kumpa. Kumpa. Oh tu, tu perah. Terperah kawan. Oh, ikan terperah, ikan kawan. Oh. Ketu. Ketu nu di depan ada lagi dah. Tu dah. Banyak ah. Jauh. Nampak tu ha. Nampak tu ha. Tu dah, tu dah. Oi. Sudah di nuk lepah. Di nuk lepah macam ni. Hei, pengah hei. Sudah ni. Beketu, beketu. Nak buat, ni nak buat live pula sini. Ajak. Anak buah lain pula sini. Tu ha nampak tu. Tu ha tu banyak tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jom, angkat jom. Angkat tu ikan. Banyak-banyak ha. Ada apa? Oh, hanya apa? Hei. Oh, nak ambil kacau.